Be, generator ni be, serius aku cakap kau orang. Tadi aku baru lepas test, guna welding untuk generator ni. Generator ni steady je jalan, tak ada prop, tak ada. Serius aku cakap kau. Yang ini, kalau kau tengok kat sini, dia punya engine dia 7 horsepower. Memang power, okay, 7 horsepower. So, apa lagi kelebihan generator ni? Dia pakai minyak, okay, dia pakai minyak. Lepas tu dia less bunyi. Sebab exhaust dia ni, dia buat macam exhaust 4 stroke. So jadinya dia tak bunyi bising apa semua sekali. Okay, so sekarang ni aku nak tunjukkan dengan korang Nanti aku akan start engine ni. Lepas tu nanti aku akan try welding. Aku akan cuba dapatkan angle dua-dua side. Semasa aku welding, korang boleh tengok jarum meter voltage dia dekat sini. Okay, dia memang tak ada drop-drop. Dia maintain je 200 cantik saja. Okay, jom aku testing dulu. Korang tengok. Kalau korang rasa ngam, sangat-sangat sesuai, korang terus beli. Yang ini sesuai untuk kerja-kerja outdoor. Kalau korang yang jenis apa? Jenis suka buat welding dekat outside ataupun korang apa? Jenis pasar malam ke apa semua. Tengok. Bising ke? Tak bising. Standard saja. Yang ini aku pakai timing saja. Aku tak naikkan dia punya motor dia. Okay. So aku pasang welding. Okay. Tengok sini. Welding dah hidup. Okay. Welding dah hidup. Semua sekali. Okay. Tengok sini Nampakkan juga api dia terpencit. Nampakkan sini juga. Bismillah. Nampak tak? Oh, cantik babe. Sekali lagi. Tengok sini. Okay. Oh, api dia cantik. Nampak tak? Welding masih lagi berjalan. Oh. Cantik kan? Kuat kan dia punya generator ni kan? Serius. So kalau korang yang jenis buat kerja outside, buat kerja-kerja welding dekat rumah orang, renovation apa semua, masuk kebun, tak ada generator apa semua kan. Aku rasa korang kena fikir-fikirkan untuk beli generator yang ini. So ini generator minyak yang aku sangat-sangat recommend. So kalau korang nak generator yang macam aku pakai ni, kau pergi tengok kat dalam beg kuning aku. Aku letakkan kat dalam beg kuning, generator minyak 7 horsepower ni. Okay? Murah je. Pergi tengok dalam beg kuning aku.